Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Oke, saya BP Tahir Binjana. So, dalam video ini saya akan explain secara detail mengenai satu combination yang paling hebat dalam Tone Wow Plus, yaitu SIM card overriding. So, SIM card overriding ni dia berasaskan SIM card ya. So, combination dalam Tone Wow Plus ni yang overriding ni tidak ada di mana-mana network marketing yang berasaskan SIM card. Oke. So, overriding SIM card ni adalah satu komisen yang paling hebat yang ada dalam Tone Wow, yang menjadikan kenapa orang boleh income sampai 6 angka, 5 angka satu bulan. So, kalau anda faham macam mana kiraan overriding ni, anda rasa rugi kalau tidak buat Tone Wow Plus. Okay? Serius. Okay. Pecahan persen SIM card overriding. So, SIM card overriding ni dia berasaskan SIM card sebenarnya. Setiap SIM card yang kita supply kepada kita punya tim ya, tidak kisahlah dia di level berapa, selagi SIM card itu top up, selagi itulah kita ada share. Share kita berapa persen bergantung ranking kita. Tapi specialnya commission ini dia offer kepada ranking sekurang-kurangnya service center. So kalau base, light, push tu dia belum layak lagi lah. So bila anda sudah income RM200 satu bulan, automatik anda jadi service center kan. So bila anda dapat service center sahaja, anda sudah layak 1% share setiap SIM card yang anda supply kepada tim anda. Jadi bayangkanlah kalau tim anda tu berkembang sebanyak 100 orang. So setiap 100 orang tu pastilah gunakan SIM card kita kan yang kita supply. So setiap orang tu kita ada share 1% bila top up. Jadi overriding ni dia business volume. Okay? Sebab setiap SIM card yang kita supply tu kita ada share di situ. Okay? Kalau kita premium service center 2.5% share kita. Kalau kita branch 3.5%. Kalau kita premium branch 5%. Jadi kalau kita kira semua 1 plus 2.5 plus 3.5 plus 5, sebanyak 12% ya, yang di budget setiap SIM card ini. Budgetnya oleh company sebanyak 12%. Bila SIM card itu top up, 12% ini akan dibagi-bagi. Okay, diagi-agikan. Okay, service center 1%, premium service center 2.5, branch 3.5, PBR 5% daripada satu SIM card yang sama. Okay, faham ya? So, satu SIM card yang sama, HQ sudah allocate sebanyak 12% untuk dibagi-bagi kepada 4 ranking ini sebanyak 12%. Okay. Okay, kita ambil satu contoh lah ya. Kita ambil satu contoh. Satu SIM card yang sama ya. Ini SIM card yang sama dibeli oleh PBR ya. Dibeli oleh PBR daripada HQ. So HQ akan allocate kepada PBR ya. Dia akan allocate. Apa yang dia allocate? Nombor siri tu. Sebab SIM card ni dia ada nombor siri kan. So nombor siri tu akan diallocate, akan dipindahkan kepada PBR. Okay, jadi apabila sudah diallocate kepada PBR ni automatik dia ada hak share sebanyak 5% daripada SIM card itu. Sebab SIM card itu dia yang beli daripada HQ. Okay, kemudian yang PBR ni pula dia allocate pula kepada branch ya. Dia allocate kepada branch. So branch pula ni dia ada hak sebanyak 3.5% daripada SIM card yang sama tadi. Okay, jadi SIM card yang sama tadi sudah dimiliki oleh dua orang, PBR dan branch. Dua orang ni ada share sebanyak 5% dan 3.5% masing-masing. Kemudian branch ni pula dia jual pula SIM card tu kepada premium service center ya. Dia jual kepada orang lain yang berstatus premium service center yang lebih rendah daripada rankingnya. So PSC ni pun dia ada hak sebanyak 2.5% daripada SIM card yang sama tadi. Okay. Kemudian yang premium service center dia jual pula kepada service center. Okay. Dia jual kepada service center. Service center pun ada hak sebanyak 1%. Yang service center pula dia jual pula kepada light ataupun push ataupun kepada base. Okay. Jadi light, push dan base ni tidak ada hak overriding. Tidak ada share overriding dalam SIM card tersebut. Jadi sebenarnya SIM card yang sama ini tadi sebenarnya ada 4 orang ya, mungkin 4 orang atau mungkin 1 orang, okey. Tetapi yang pasti berbeza ranking ya. Ada 4 orang ni berkongsi share
berkongsi share sebanyak 12% tadi diagi-agikan sebanyak 5%, 3.5, 2.5, 1%, ya, daripada SIM card yang sama sebenarnya. So, bila SIM card itu top up saja sebenarnya, contohlah dia top up RM50, ya. Top up RM50, 12% daripada RM50 ini sebenarnya RM6, ya. RM6, RM2.50 akan pergi kepada premium branch. RM1.75 akan pergi kepada branch. RM1.25 akan pergi kepada premium service center. RM50 akan pergi kepada service center. So nampak, RM6 daripada RM50 ni dia sudah budget untuk overriding. Okey, faham kan? Okey. Jadi di sinilah rahsia 6 angka sebulan. Kenapa? Okey, saya bagi contoh lah. So dalam Ton Wow ni sebenarnya kita ada jaminan pendapatan. Dari mana jaminan pendapatan tu? Daripada overriding ni tadi. Okey. Contohlah bulan pertama kita supply 100 SIM card. 100 SIM card kepada kita punya tim. Okey. Jadi sekurang-kurangnya kita ada 1%, betul kan? 1% daripada 100 SIM card tadi. Bayangkanlah 100 SIM card tadi ni, kalau semua top up, kita ada 1%, banyak kan? Tidak banyak? Banyak kan? Okey, tapi pada bulan yang kedua, nampak betul-betul. Pada bulan yang kedua, SIM card yang baru kita supply, mungkin ada perkembangan. Mungkin kita supply lebih banyak kan? Mungkin saya letaklah contoh 200 kan? Tetapi kita ada SIM card 100 yang daripada bulan lalu, bulan pertama tadi, masih top up di bulan kedua. Okey? Jadi 200 SIM card yang baru campur 100 SIM card yang baru. Jadi bulan kedua kita bukan bermula dari kosong, ya. Tetapi kita sudah ada 300 SIM card yang memberi pulangan overriding pada bulan kedua. Begitu juga di bulan ketiga. Bila bulan ketiga, kita tidak bermula daripada kosong. Sebab 300 yang di bulan 2 tadi sudah ready top up untuk di bulan ketiga. Okey, bulan ketiga mungkin kita daftar 300 SIM card yang baru. So 300 SIM card yang baru campur 300 SIM card di bulan kedua, kita sudah ada 600 SIM card yang ready top up di bulan ketiga. So nampak penambahan di situ. Penambahan aset kita. Okey, di bulan keempat, walaupun tanggal 1 bulan 4, ya, kita tidak bermula daripada kosong. Sebab di bulan ketiga tadi ada 600 SIM card yang top up. Okey, mungkin di bulan keempat tu kita daftar, kita sebarkan 400 SIM card yang baru. Tetapi ada 600 SIM card di bulan ketiga. 400 campur 600, kita sudah ada aset sebanyak 1000 SIM card yang ready top up di bulan keempat. So 1000 SIM card ini juga akan ready top up di bulan kelima. Betul kan? So di bulan kelima juga mungkin kita supply 500. So bulan kelima ada 1500 SIM card. Bulan ke-6 1500 SIM card tadi akan ready juga top up, campur 600 SIM card yang baru. Kita sudah ada ready 2100 SIM card. Begitulah proses berulang. Ini kita panggil proses accumulate, ya. Accumulate, pengumpulan. Slide saya tidak terlalu panjang. Saya cuma dapat tulis sampai 10 saja. Bulan ke-10 kalau proses ini berlaku, accumulate ini berlaku, accumulate berlaku kan. Bulan ke-10 mungkin kita ada sudah aset sebanyak 5500 SIM card yang kita sudah supply, yang ready top up pada bulan ke-10. Okey, itu baru 10 bulan. Bayangkan proses ini berlaku selama bertahun-tahun kan. Okey, jadi tidak itu ada sesuatu yang logik bila orang berpendapatan 6 angka. So tadi 5500 SIM card ni kan, kalau semua top up RM50 dan kita sebagai branch sahaja branch, ya, 3.5%, kita sudah dapat overriding sebanyak RM9,625 sebulan. So bayangkan, itu baru 10 bulan. Macam mana kalau orang buat 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, kan? Dia punya accumulate tadi tu semakin banyak, mungkin 10,000, mungkin ratus ribu SIM card yang dia sudah supply. Okey.
So ini saya punya sendiri ya. Ini saya punya sendiri. Overriding saya premium brand sahaja 35.617. Nampak? Logik. Tadi yang saya kira tadi itu baru 9.000. Saya sudah dapat 35.617 ringgit daripada 5% setiap SIM card yang saya supply. Dan hari ini saya masih supply SIM card. Setiap hari saya supply SIM card. Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan ya. Setiap bulan saya supply dalam 2.000, 3.000 SIM card setiap bulan. Okey. Daripada 2.000, 3.000 itu memang tidak semualah aktif. Dia begini, setiap kita supply ni SIM card, contohlah saya supply 1.000 SIM card, mungkin 30% ni dibeli oleh saya punya tim, tetapi mungkin diorang tidak daftar, simpan di poket, simpan di laci kan. Tapi 30% didaftar, tapi mungkin expired, tidak setia. Okay? Tapi mungkin 40% didaftar dan kekal. Yang 40% ni lah yang kita harap tadi. Okay? Mungkin kita supply 1.000 ini bulan SIM card, tapi mungkin 400 saja yang kekal. So tidak apa, 600 tu kita abaikan. Kita fokus lagi bulan hadapan untuk tambah lagi. Mungkin tambah 400 dia jadi 800, tambah jadi 1.000, jadi 2.000, 3.000. Inilah proses yang berulang-ulang yang memakan masa. Okey, jadi jangan heran macam mana saya boleh dapat 35.000, 40.000, 50.000 satu bulan, 60.000, 70. Sebab proses pengumpulan ini sudah berlaku 4, 5, 6 tahun dari dulu lagi. Jadi tuan-tuan, ini bukan skim cepat kaya, tapi semua ni kita boleh kaya tapi makan masa ya, makan masa. Okey. Okey, apa kelebihan overriding SIM card ni? Apa kelebihannya? Pertama, dia berdasarkan ranking, bukan level, bukan tier. Bukan level, bukan ataupun tier. Okey. Jadi, walaupun grup kita ni berkembang sampai ke level 1.000 pun sekali, ya. A bawa Z, A bawa B, B bawa C, C bawa D sampailah Z. Z itu ambil dengan SIM card dengan kita masih ada share. Berapa share kita ikut ranking kita. So dia bukan multi level. Dia ikut ranking, persen itu bergantung dengan ranking. Okey. Selagi SIM card itu anda yang supply, anda akan dapat share. Dan share itu kekal selamanya. Okey. Nombor 2 tu, persen setiap SIM yang telah diallocate akan kekal selamanya. Ini juga yang satu best ya. Apabila contohlah saya supply SIM card ni kepada CA. Saya dapat 5% overriding daripada SIM card itu setiap kali dia top up. Ditakdirkan CA ni pun sama ranking macam saya. Walaupun dia sama ranking macam saya, tetapi dulu saya daftar dia ketika itu saya ada 5%. Dan sampai bila-bila pun, walaupun dia naik ranking melebihi saya tetap dapat 5%. Sebab itulah dalam Tonwau ni income kita stabil. Okey. Sebab SIM card yang kita supply tadi persennya akan kekal sampai bila-bila. Okey. Persen overriding tidak berkurang jika tim naik ranking. Ini yang saya cerita tadilah. Okey. Mungkin saya supply 1.000 SIM card kepada CA. 1.000 SIM card. Saya ada hak 5%. Ditakdirkan CA pun naik sama ranking macam saya. Tapi 1.000 SIM card tadi, saya tetap ada hak sebanyak 5%. Apapun berlaku, kecuali SIM card itu expired. Okey. Yang keempat, boleh allocate ke akaun diri sendiri yang berbeza ranking. Ini multiple account, ya. Kalau anda nampak, saya bukan ada satu akaun, saya ada 4 akaun. Saya ada branch, saya PBR, saya ada branch, saya ada PSC dan saya ada SC. So saya ada 4 akaun. Jadi kalaulah saya daftar satu orang yang berstatus normal member, saya akan allocate ke semua akaun saya. Jadi saya dapat 12% full overriding. So ini saya akan cerita nanti lebih detail macam mana untuk buat multiple account. Okey. SIM card yang anda supply adalah aset sebenar. Inilah yang best dalam Tonwau Plus. Kerana satu hari nanti anda boleh rehat. Sebab apa? Anda masih boleh bergantung harap dengan SIM card yang anda sudah supply. Okey. Misalnya saya buat Tonwau ni, saya sudah supply sebanyak 100,000 SIM card, ya. Saya sudah supply 100,000 SIM card dan saya pencen. Okey, saya pencen. Saya tidak perlu risau.
Sebab 100 SIM card yang saya sudah supply itu, selagi top up, selagi itulah saya ada share. Walaupun mereka ni naik ranking ke, apapun berlaku, selagi mereka top up, saya dapat 5%. Inilah aset kita. Jadi dalam overriding ni best. Sebab apa? SIM card itu bila anda supply kepada kumpulan anda, itu adalah aset kita sampai bila-bila. Okey, itu yang best dalam Tahun Wow Plus. Okey, jadi itu saja, ya, itu saja. Jadi dalam overriding ni, anda kena fokuslah, kejar dulu RM200 supaya anda bertitle service center. Barulah anda rasa, kemudian kejar premium service center, kejar branch, premium branch. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.